Hai semua, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Hari ni resepi Kak Ros nak goreng ayam tanduri. Ayam tanduri ni ramai yang suka. Kak Ros sendiri suka ayam tanduri. Hari ni saya nak tunjukkan bagaimana kita nak membuat ayam tanduri. Jom kita tengok bahan-bahan dia dulu. Bahan-bahan untuk membuat ayam tanduri: bawang putih dengan halia ditumbuk lumat, kayu manis, daun bel, garam secukup rasa, bunga cengkeh, buah pelaga, jintan manis, lada hitam, 1 biji limau, 20 batang cili kering, 1 ekor ayam penuh, sedikit minyak masak, sedikit susu segar, biji ketumbar setengah cawan, minyak sapi sedikit. Sekarang step yang pertama, kita perlu goreng semua bahan kering tadi tanpa minyak. Goreng sehingga naik wangi. Selepas naik wangi, kita perlu blender semua barang yang kita goreng sehingga halus. Tiba-tiba blender Kak Ros pecah. Tak boleh nak buat apalah, kena continue juga. Kak Ros cuba blender dengan blender yang besar ni. Ini rupa dia. Tapi di luar sana dia kena lagi halus. Dia kena blender lagi halus. Masukkan garam. Masukkan susu segar sedikit. Masukkan minyak. Masukkan minyak sapi. Halia dengan bawang putih. Peras limau. Gaulkan sebati ya. Gaulkan sebati. Kalau dia tak pekat, boleh masukkan, tambahkan susu segar lagi. Sebelum kita apply masala yang kita sediakan sebentar tadi, kita asingkan dulu. Sebelum tu kita perlu potong ayam ni bagi memudahkan masala tu serap ke ayam. Walaupun dalam masala yang kita buat ni ada garam, tapi perlu juga sapukan garam sedikit atas ayam. Takut dia tak cukup. Kena masukkan yang bahagian-bahagian yang kita potong ni, kita masukkan. Yang ni boleh selamatkan lah daripada garam ni cukup dalam ayam tu. Tak perlu apply banyak, sikit. Hanya sekadar sapu je.
Okey, sudah. Okey, sekarang mula applykan semua masala yang kita sediakan tadi tu ke atas ayam. Masukkan dalam lubang-lubang yang kita kerat ayam tadi. Ini rupa Kak Ros dah apply semua masala tu ke dalam ayam, semua tempat. Kita kena rehatkan dalam 1 jam baru kita goreng. Ayam dah rehatkan dalam 1 jam. Sekarang kita panaskan minyak. Minyak perlu banyak. Anggaran dia ayam tu kena tenggelam dalam minyak ni. Baru dia masak elok. Minyak dah panas. Sekarang kita gorengkan ayam. Sekarang kita terbalikkan bahagian yang bawah. Beratnya ya Allah. Bismillah. Okey. Ayam ni belum masak lagi. Kita perlu goreng ayam ni sehingga masak. Ambil masa sedikit. Kak Ros nak bagi tips. Minyak yang kita goreng ayam ni, Kak Ros simpan. Goreng sayur, Kak Ros pakai minyak ni. Macam nasi biryani, nasi tomato, selalu Kak Ros guna minyak ni untuk menumis lagi sedap dia rasa dia. Sebab ayam kita goreng ayam ni, jus-jus ayam ni dah masuk dalam minyak. Kalau boleh simpan minyak ni. Ayam tanduri hampir masak, belum lagi komplit. Kita tunggu lagi. Ayam dah hampir masak. Terus kebalikkan. Dalam lagi masak lagi goreng 10 minit tu dah siap. Ayam tanduri yang kita goreng selama 50 minit dah siap. Sekarang terus nak angkat. Ini rupa ayam tanduri kita.